Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kepada yang sedang menantikan temu janji kita pada malam ini untuk mengadakan live tazkirah live Facebook bersama dengan Ayahanda Datuk Mursyid Diraja. Pada malam ini alhamdulillah kita telah bersiaran, dan saya minta sebelum kita mulakan tazkirah pada malam ini untuk tuan-tuan bersama-sama menekan button share dan like kita punya live pada malam ni. Like dan share bersama, insya-Allah. Kita mulakan untuk share bersama kita punya live pada di dalam Facebook tuan-tuan, di dalam grup-grup Facebook. Kita minta untuk like dan share bersama, insya-Allah. Yang mana yang sedang menonton, sila tekan button share dan like kita punya live pada malam ni, insya-Allah. Yang baru saja bersama dengan kita, Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum, selamat malam. Selamat berada di rumah, stay at home. Jadi, alhamdulillah. Terus kita tunggu untuk sahabat-sahabat kita masuk ke dalam live kita ni. Yang mana yang baru masuk, hai, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan malam ni kita akan bersama dengan Ayahanda Datuk Mursyid Diraja dalam tazkirah live dan soal jawab agama. 5 persoalan ataupun 5 soalan yang tuan-tuan ajukan di dalam kita punya inbox, yang dipilih 5 oleh admin Facebook Datuk, yang diserahkan kepada saya, yang akan dijawab oleh Datuk sebentar lagi. InsyaAllah di akhir rancangan kita akan jawab 5 persoalan. Jadi yang mana baru masuk, minta komen suara okey ataupun tidak. Suara okey ataupun tidak, yang mana yang baru masuk. Suara okey ataupun tidak. Nah, kita tunggu kawan-kawan kita masuk. Yang baru masuk, sila masuk. Hai, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Alhamdulillah. Terima kasih yang mana yang dah masuk, yang bersama dengan kita pada malam ni. InsyaAllah malam ni tuan-tuan, Ayahanda saya akan baca beberapa hadis pilihan untuk dikongsikan bersama pada malam ini bersama dengan tuan-tuan semua. Jadi teruskan menanti live kita dan teruskan share kita punya live pada malam ini. Tuan-tuan sila share. Nah, kita tunggu sehingga 100 lebih yang masuk, dan kita akan paskan mic ini kepada Ayahanda yang sedang berada dan bersedia untuk bersama dengan tuan-tuan. Jadi kita minta masuk. Hai Ustaz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suara jelas. Alhamdulillah, suara jelas. Okey, 94, 101. Lagi. 101, 106. Lagi. 112. Alhamdulillah. InsyaAllah malam ni tuan-tuan, lebih kurang dalam jam ataupun 45 minit, tuan-tuan akan bersama dengan Ayahanda Datuk Mursyid Diraja pada malam ini dalam tazkirah mingguan kita yang kita akan buat. InsyaAllah kalau komitmen tuan-tuan baik. Nah, dalam setiap live kita, alhamdulillah setakat sekarang ni kita sangat-sangat puas hati dengan viewers kita yang minggu lepas punya dah mencecah 40,000 lebih. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan, kalau beginilah komitmen tuan-tuan, insya-Allah tuan-tuan
setiap persoalan yang ataupun soalan yang diajukan, setiap soalan yang tuan-tuan ajukan kepada kita, kita akan jawab di dalam live kita sebanyak 5 soalan yang terpilih, dan selebihnya soalan tu kita akan jawab di dalam rakaman yang kita akan upload di dalam YouTube kita, yang kita akan upload di dalam YouTube kita, iaitu dalam YouTube saya, Ustaz Husam Channel. Jadi tuan-tuan yang mana yang ingin mendengar segala persoalan ataupun soalan yang tuan-tuan ajukan kepada Datuk untuk dijawab, 5 soalan yang terpilih akan dijawab dalam ni, dan selebihnya kita akan jawab dan kita akan upload dalam channel YouTube kita. Nanti kita akan bagi link kepada tuan-tuan. Jadi untuk malam ni saya menyebut ayahanda yang bahagia Datuk Mursyid Diraja untuk bersama-sama dengan tuan-tuan membahaskan hadis-hadis pilihan yang dipilih oleh Yang Bahagia Ayahanda, dan juga mungkin ada amalan yang akan disampaikan, dan di akhirnya dia akan jawab segala soalan yang tuan-tuan ajukan yang dipilih oleh pihak admin group soalan. Dan Yang Bahagia Ayahanda akan menutup kita punya live pada malam ni dengan bacaan doa, mudah-mudahan wabak coronavirus atau COVID-19 ini Allah Ta'ala hentikan dengan keadaan yang segera. Kepada Ayahanda Datuk Mursyid Diraja dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Terima kasih kepada anak anda Husam, kepada tuan-tuan dan puan-puan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, di kesempatan yang diizinkan oleh Allah pada malam ini, kita dapat bertemu lagi dan kita dapat mengikuti sedikit sebanyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang cuba saya membacanya dan menghuraikannya kepada tuan-tuan sekalian. Dan insya-Allah sebelum daripada kita meneruskan pertemuan kita pada kali ini, saya ingin mengulangkan kembali apa yang saya sebut di dalam pertemuan kita pada minggu lepas tentang doa-doa yang diajar oleh Nabi ketika kita menghadapi saat-saat getir. Lebih-lebih lagi ketika kita menghadapi wabak COVID-19 ini, yang mana saya sebut hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi dan seorang menantu kepada Nabi kita. Hadis riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah, iaitu bacaan yang diminta kita baca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Dengan nama Allah, Tuhan yang tidak sesuatu akan memberi mudarat dengan kita menyebut namanya. Apabila kita sebut saja nama Allah,
maka sesuatu yang ada di langit dan di bumi tidak dapat memberi mudarat kepada kita. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Dengan nama Allah, Tuhan yang tidak dapat memberi mudarat, dengan menyebut namanya oleh sesuatu yang ada di langit dan di bumi. Dialah Tuhan yang maha mendengar dan dialah Tuhan yang maha mengetahui. Kata Sayyidina Uthman, kalau kita baca ini Rasulullah bersabda, kita baca 3 kali, maka kita tidak akan digejutkan dengan sebarang bala ataupun sebarang penyakit yang boleh datang secara mendadak. Jadi bacalah banyak tuan-tuan apa yang disebut dalam hadis ini. Yang kedua, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, di mana Nabi mengajar ketika kita berada dalam keadaan al-karb, kesusahan, dalam keadaan kesempitan, dalam keadaan yang menjadikan kita rasa tidak tenteram, maka bacalah zikir ini, la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Bacalah, insya-Allah kita akan dilepaskan oleh Allah daripada segala kesusahan, masalah hidup yang kita hadapi, khususnya di saat-saat kita dan rakyat Malaysia khususnya sedang menghadapinya sekarang. Dan yang ketiga, saya juga telah mengajar suatu salawat, yaitu salatul faraji, yang saya terima ijazahnya daripada guru saya, Dr. Al-Allamah Syekh Dr. Ahmad Umar Hashim, yaitu Allahumma salli salata jalalin wa sallim salama jamalin ala hadrati habibika sayyidina Muhammadin waghshahu Allahumma binurika kama ghashiyathu sahabati at-tajalliyat wa nazara ila wajhikal karim wa bihaqiqatil haqa'iq kallama maulahu al-azim alladhi a'azahu min kulli su'. Allahumma farrij karbana, Allahumma farrij karbi kama wa'adta amman yujibul muttarra idza da'ah wa yakshifus su' wa ala alihi wa sahbihi amin. Saya terima ijazah daripada guru saya, waghshahallahumma binurika. Saya tulis, saya baca di depan dia, dia sebut dan saya tulis, saya baca di depan dia, dan dia kata betul, waghshahallahumma binurika. Dan begitu juga dia sendiri membaca waghshahallahumma binurika ketika dia menyampaikan selawat ini di Masjid Taman Selasih di Kulim. Jadi tuan-tuan boleh rojok, ada YouTube kita yang dia baca. Oleh itu, kalau ada orang pertikaikan, ada kata waghshihillahumma, maka saya nak menyebut bahawa saya terima ijazah daripada guru saya, waghshahullahumma, bukan waghshihillahumma. Lagu mana saya terima, lagu itulah saya ajar, saya sampaikan, dan dia tengok apa yang saya tulis, dia sign dengan nama dia di bawah, bahawa apa yang saya tulis dan baris yang saya bubuh itu adalah betul. Jadi untuk menjawab
waghshihi ka waghshahu, maka saya mengatakan bahawa yang saya terima ijazah daripadanya waghshahallahumma binurika, bukan waghshihillahumma binurika. Tuan-tuan dan puan-puan, ada orang bertanya apa makna salawat ini. Jadi saya cuba menterjemahkan ke dalam bahasa Melayu dan saya meminta izin kepada guru saya untuk saya terjemahkan. Saya kata orang-orang Melayu dia tak faham. Dia nak tahu apa makna. Jadi saya pun terjemahlah cara saya tak berapa tahu ni. Dan terjemahan itu berbunyi lagu ni lah tuan-tuan lebih kurang. Nah. Ya Allah, Engkau salawatlah dengan salawat yang agung, serta Engkau salamlah dengan salam yang indah cantik ke atas kekasih-Mu, penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Engkau naungilah baginda ya Allah dengan cahaya-Mu sebagaimana baginda dinaungi dengan awan tajalliyat. Apa arti tajalliyat? Yakni anugerah dan pemberian istimewa dari Allah. Itu makna tajalliyat. Maka dengan itu baginda dapat melihat zat-Mu yang mulia. Baginda juga begitu juga dengan hakikat segala perkara yang benar. Baginda dapat berkata-kata dengan Tuhannya yang Maha Agung. Ini peristiwa yang berlaku pada Isra' dan Mi'raj, yang telah melindungi baginda dari segala keburukan. Ya Allah, lepaslah aku dari segala kerumitan, yakni kesusahan, sebagaimana yang telah Engkau janjikan dalam ayat yang berbunyi amman yujibul muttar, yang memberi arti bukankah dia Allah yang memperkenankan doa orang yang di dalam kesulitan apabila orang itu berdoa kepadanya dan menghilangkan kesusahan. Dan juga selawat serta salam ke atas keluarga dan sahabat-sahabat baginda. Amin. Itu lebih kurang makna salatul faraj, salawat faraj yang kita sampaikan kepada tuan-tuan dalam pertemuan kita yang lalu. Bacalah salawat ini tuan-tuan ketika kita menghadapi masalah-masalah dalam hidup kita ini tuan-tuan. Nah, mudah-mudahan lepas kita semayang, kita baca, kita berdoa, kita baca, mudah-mudahan Allah akan lepaskan kita daripada kesusahan-kesusahan ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ingin membaca suatu hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan diriwayatkan oleh Imam Muslim, muttafaqun alaih. Hadis ini memberi kepada kita satu gambaran bahawa bagaimana cinta dan sayangnya, prihatinnya Nabi kepada umatnya yang diutuskan oleh Allah Rasulullah untuk memimpin umatnya ke jalan yang lurus, Islam yang maha suci. Maka Nabi prihatin dengan tugasnya untuk menyampaikan Islam ini kepada umatnya. Maka kita dapat memahaminya daripada hadis ini, yang saya cuba bawa hadis ini kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hadis riwayat Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat lin Nabi, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Ya Rasulullah, pernahkah berlaku dalam hidup tuan hamba suatu keadaan yang lebih getir, yang lebih dahsyat daripada apa yang berlaku pada peperangan Uhud? Kita tahu bahawa peperangan Uhud yang berlaku pada tahun 3 Hijrah di pertengahan bulan Syawal
merupakan satu peperangan yang cukup pahit bagi umat Islam, di mana para sahabat-sahabat Nabi telah mati sebagai syuhada, antaranya Sayyidina Hamzah bin Abi Talib, antaranya Sayyidina Mus'ab bin Umair yang menjadi orang yang pertama hijrah ke Madinah. Mereka semua adalah merupakan orang-orang yang terkorban di dalam peperangan Uhud. Umat Islam dilanda dengan begitu hebat peperangan ini. Jadi sejarah telah membuktikan bahawa peperangan ini adalah peperangan yang cukup pahit. Maka Sayyidina Aisyah tanya Nabi, ya Rasulullah, apakah dalam hidup tuan hamba ini ada peristiwa-peristiwa yang lebih pahit daripada peristiwa perang Uhud? Nabi pun jawab kepada Sayyidina Aisyah persoalan Aisyah dengan sabda Nabi, laqad laqitu min qaumika wa kana ashaddu ma laqituhu minhum yaumal aqabah. Sungguhnya aku telah bertemu dan telah menghadapi daripada kaum kamu orang-orang Quraisy suatu keadaan yang paling dahsyat, yang paling pahit daripada apa yang aku hadapi dalam perang Uhud. Mana apa yang Nabi hadapi, tentangan daripada kaum Quraisy terhadap dakwah dia di suatu kisah adalah lebih pahit dan lebih, orang kata, lebih hebat daripada peperangan Uhud itu sendiri. Iaitu ketika aku berada di suatu tempat yang namanya Aqabah, iaitu tempat di antara Mekah dengan Taif. Nabi sampai di tempat itu, idh aradtu nafsi ala ibni Abdi Yalil bin Abdi Kulal. Ketika aku bertemu dengan seorang Quraisy yang bernama Ibnu Abdi Yalil, aku sampaikan kepadanya Islam, aku ajak dia kepada Islam, aku meminta supaya dia membantu untuk usaha dakwah, tapi sayangnya kata Nabi, falam yujibni ila ma aradtu. Dia tidak menerima segala dakwah aku, segala seruanku itu, malah dia telah pun membalas ataupun dia telah pun menjawab, bertindak dengan tindakan-tindakan yang begitu pahit ketika aku mengajak dia kepada Islam. Ini lebih daripada peristiwa Uhud, wahai Aisyah. Apa yang aku temu daripada Abdi Yalil ini. Fantalaqtu ana wa ana mahmumun ala wajhi. Aku tinggalkan bumi Aqabah itu dalam keadaan aku cukup mahmun, susah hati, cukup berduka cita, sebab apa yang aku nak daripada mereka untuk membantu aku tak dapat, malah mereka membalas dakwah aku itu dengan cara yang cukup pahit. Falam astafiq illa wa ana biqarni tha'alib. Aku tidak rasa tenang dan aku berasa cukup susah hati kecuali apabila aku sampai di satu tempat di antara Mekah dengan Taif, namanya Qarni Tha'alib. Apabila aku sampai tempat tu, Aisyah, farafa'tu ra'si, aku angkat kepala aku ke langit. Allah. Wa idh ana bi sahabatin qad adallatni. Tiba-tiba aku dapati ada awan yang memayungiku, ada awan yang menaungiku. Fanazartu, aku pun angkat pandanganku ke awan itu. Fa idza fiha Jibril alaihi salam. Tiba-tiba aku dapat melihat di awan itu ada malaikat Jibril alaihi salam. Ini berlaku ketika Nabi
balik daripada Taif sampai di Qarnil Sa'alib ini. Fanadani, sampai di situ Jibril yang ada di atas awan itu memanggil aku. Faqala inna Allah Ta'ala qad sami'a qawla qaumika laka. Hei Muhammad, Allah dengar semua apa yang dia orang kata kepada kamu. Apa kata-kata kesat yang dia orang kata kepada kamu, Allah dengar semua ya Muhammad oi. Wa ma raddu alaika, dan apa yang mereka jawab atas seruan-seruan kamu dengan jawapan-jawapan yang pahit. Allah dah dengar. Sekarang ya Muhammad, waqad ba'asa ilaika malakal jibali lita'murahu bima syi'ta fihim. Bersama aku ini ada seorang malaikat yang tugasnya menjaga bukit-bukit di atas muka bumi ini. Kamu tengok, kamu berada di Qarnis Sa'alib ini, bukit-bukit akhsyab, bukit-bukit yang batunya pejal-pejal. Yang menjaga bukit-bukit ini malaikat yang bersama aku ini. Lita'murahu bima syi'ta fihim, supaya kamu memerintah dia, suruh dia buat apa sahaja terhadap orang-orang yang telah melakukan perkara-perkara yang tidak baik kepada kamu itu. Panadani malakul jibal, ya Aisyah, aku pun dipanggil oleh malaikat yang menjaga bukit itu. Fasallama alayya, dia pun beri salam kepada aku. Summa qal, kemudian dia berkata, ya Muhammad, inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka. Ya Muhammad, Allah dengar semua apa yang kaum kamu kata kepada kamu. Dia dengar semua ya Muhammad. Oi. Wa ana malikul jibal, aku ini adalah malaikat yang menjaga bukit. Wa qad ba'asani rabbi ilaika lita'murani bi amrika fama syi'ta. Sesungguhnya Allah mengutuskan aku kepada kamu untuk kamu perintah aku, suruhlah aku apa yang kamu nak. In syi'ta atbaqtu alaihimul akhsyabain. Kalau kamu nak, aku boleh laga-lagakan bukit-bukit yang fejal batunya ini. Aku akan lagakan bukit ini dan mereka akan mati di celah-celah bukit ini. Mau tak mau? Lagakan bukit. Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, apa jawapan Nabi kepada malaikat yang membawa tawaran yang begitu hebat, tuan-tuan? Sedangkan Nabi dimaki, dihamun, dikata macam-macam oleh mereka-mereka tadi, antaranya yang bernama Abdi Yalil bin Abdi Kulal tadi ni, macam-macam. Malaikat datang untuk memberi tawaran. Kalau mau dia nak lagakan bukit-bukit ini supaya mereka itu mati di celah-celah bukit ini. Tetapi Rasulullah yang prihatin dengan umat, Rasulullah yang masih menaruh harapan bahawa ada di antara mereka-mereka yang hari ini mungkin dia tidak mau mengikut Nabi, tapi suatu ketika nanti mungkin dia akan beriman kepada Rasulullah. Kalau dia sendiri tidak mau beriman pada Rasulullah, barangkali anak cucunya akan menjadi orang-orang yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun jawab kepada tawaran malaikat yang menjaga bukit ini. Nabi kata apa, tuan-tuan? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan wahai malaikat bukit, jangan kamu laga-lagakan bukit untuk mematikan mereka, jangan. Bal arju an yakhruja an yukhrijallahu min aslabihim. Bahkan aku masih mengharapkan Allah akan mengeluarkan daripada tulang sulbi mereka, daripada tulang-tulang sulbi mereka ini benih-benih man ya'budullaha wahdahu,
anak cucu yang akan beriman kepada Allah sahaja, la yusyrik bihi syai'a, tidak akan mensyirik Allah dengan sesuatu. Aku masih mengharapkan Allah akan keluarkan daripada tulang sulbi mereka, daripada tulang-tulang mereka itu, benih-benih mereka, anak cucu yang akan beriman kepada Allah, anak cucu yang akan beriman kepada Allah dan tidak mensyiriki Allah dengan sesuatu. Oleh sebab itu, kamu jangan bertindak melaga-lagakan bukit ini dan jangan kamu matikan mereka, sebab aku masih mengharapkan akan terbit daripada mereka zuriat-zuriat yang akan beriman kepada Allah, zuriat-zuriat yang tidak akan mensyiriki Allah dengan sesuatu. Jadi tuan-tuan puan-puan, hadis muttafaqun alaih, Bukhari Muslim. Kita tengok tuan-tuan, apabila Sayyidina Aisyah tanya Nabi, Nabi cerita bahawa inilah saat yang paling getir sekali berbanding dengan perang Uhud. Perang Uhud pun iyalah, tapi yang ni lagi hebat. Perang Uhud Nabi dengan para sahabat, tapi yang ini Nabi seorang diri. Nabi dimaki, Nabi dijawab, dan Nabi menerima tindakan-tindakan liar daripada orang-orang yang Nabi mengajak mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya tuan-tuan, apa yang Nabi harap, mengikut sejarahnya, seorang anak daripada Abu Jahal sendiri yang bernama Ikrimah bin Abi Jahal adalah seorang sahabat Nabi yang banyak menghafaz hadis Nabi, yang banyak menyertai peperangan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah anak kepada Abu Jahal, laknatullahi alaih. Bapaknya kafir tapi anaknya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga anak perempuan kepada Uqbah bin Abi Mu'aid, seorang kafir yang telah pernah meletakkan perut unta ke atas kepala Nabi ketika Nabi sedang sujud semayang depan Kaabah. Uqbah ini, tapi anak perempuannya yang bernama Ummi Kulsum, seorang perempuan yang pergi daripada Mekah berhijrah ke Madinah dengan berjalan kaki seorang diri, tapi dia adalah orang yang kuat imannya, banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ayahnya seorang kafir yang mal'un yang telah meletakkan perut unta ke atas kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya nak sebut begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam prihatin dengan tugasnya berdakwah. Dan Islam, kalau ayah tak mau kita dakwah, insya-Allah anak dia mau tuan-tuan. Ramai juga tuan-tuan dalam kalangan masyarakat kita pun tuan-tuan yang ayahnya seorang yang tak berapa mau kepada Islam, yang tak mau beramal. Tapi alhamdulillah apabila kita mengajak anak-anak mereka, anak-anak menjadi orang-orang yang saleh, anak-anak menjadi orang-orang yang berilmu, anak-anak menjadi orang-orang yang hafaz Al-Quran. Begitulah tuan-tuan, dalam kita menjalankan tugas kita berdakwah kepada Islam ini, kita tidak boleh berputus asa. Inilah yang diterangkan oleh Nabi kepada Sayyidina Aisyah tentang apa yang berlaku ketika dia berada di Qarnis Sa'alib, pulang daripada Taif, ketika dia mengajak manusia untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, itu satu hadis yang saya rasa saya elok juga baca kepada tuan-tuan. Hadis itu untuk nak menyatakan bahawa prihatinnya Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan Islam ini kepada manusia. Kalau orang tu dia tak mau, Nabi masih menaruh harapan anak cucu yang keluar benih daripada tulang sulbinya akan jadi anak cucu yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala,
menjadi pejuang-pejuang Islam, penyebar-penyebar Islam, pendakwah-pendakwah Islam, dan insya-Allah dalam sejarah Islam kita dapat banyak cerita tentang orang-orang yang asalnya ibu bapaknya adalah penentang Islam, orang-orang yang tidak mau beriman kepada Nabi, tapi akhirnya anak-anak mereka menjadi pejuang-pejuang Islam yang hebat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, satu lagi hadis dalam pertemuan kita ini. Saya akan cuba membaca satu hadis Nabi lagi yang menceritakan tentang prihatinnya Nabi dengan umat dia. Prihatinnya Nabi dengan umat dia, iaitu kita semua. Tuan-tuan, Nabi menangis kerana kita. Kalau kita tengok tuan-tuan, Nabi naik terima semayang asalnya 50, sampai tinggal 5 pun kerana kita. Musa kata kepada Nabi, irji' ila rabbika fas'alhu at-takhfifa fa inna ummataka la tutiquha. Ya Muhammad, kembali kepada Tuhanmu, minta dikurangkan daripada 50 kerana umat kamu tidak mampu mengerjakannya 50. Nabi berulang alik, sekali pergi mengikut riwayat Muslim, fahutta anni khamsan, Allah kurangkan 5 sampai tinggal 5, dari 50 kepada 45, 45 kepada 40, 40 kepada 35 sampai tinggal 5. Karena Nabi prihatin dengan kita supaya kita tidak rasa keberatan untuk nak melakukan ibadat sembahyang ini, tuan-tuan. Nah, prihatinnya Nabi. Dalam hadis ini, tuan-tuan, saya nak baca satu lagi cerita. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Amr bin al-As pula menceritakan Nabi membaca Al-Quran. Nabi baca Quran apabila sampai kepada ayat 36 dalam surah Ibrahim, di mana Allah berfirman mencerita tentang Nabi Ibrahim. Dalam ayat ini Nabi baca sampai kepada ayatnya yang berbunyi, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Wahai Tuhanku, sesungguhnya berhala-berhala yang mereka sembah itu telah menyesatkan ramai daripada manusia. Ini Nabi Ibrahim menyebut pada Allah, mengadu kepada Allah bahawa berhala-berhala yang disembah itu telah menyesatkan ramai manusia. Oleh itu ya Allah, faman tabi'ani fa innahu minni. Siapa di antara mereka yang ikut saya ya Allah, yang ikut ajaran saya, yang ikut dakwah saya, yang ikut agama saya, dia adalah dari kalangan umat saya, dia adalah dari kalangan orang-orang yang bersama dengan saya. Yang sesat, dia bukan umat saya. Yang ikut saya, dialah orang yang bersama dengan saya. Nabi baca. Dan satu ayat lagi Nabi baca dalam surah Al-Ma'idah ayat 118. Nabi baca juga cerita tentang Nabi Allah Isa alaihi salam. Apa ayatnya yang berbunyi? In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, sekiranya engkau mengazabkan mereka yang menyembah selain daripada kamu, yang tidak bertuhankan kamu, kalau engkau azab mereka, orang-orang yang kafir itu ya Allah, fa innahum ibaduk. Tidak, siapa pun tak boleh kata apa, sebab mereka itu adalah hamba kamu. Kamu nak azab mereka, terpulang pada kamu. Wa in taghfir lahum, kalau kamu ampun mereka ya Allah, orang-orang yang beriman yang buat dosa dari kalangan mereka kamu ampun, fa innaka antal azizul hakim,
sungguhnya Engkau Tuhan yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Jadi kalau kamu azabkan orang yang kufur pada kamu, mereka adalah hamba kamu. Kalau kamu ampun orang-orang yang melakukan dosa, maka itu adalah terpulang bagi kamu, sebab kamu ya Allah Tuhan yang maha gagah perkasa lagi maha bijaksana. Apabila Nabi baca cerita Nabi Allah Ibrahim yang mengadu halnya kepada Allah, cerita tentang Nabi Allah Isa yang mengadu hal umatnya kepada Allah, Nabi angkat tangan ke langit. Faqala, dan Nabi berkata, ummati, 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 wabaka. Nabi kata, ya Allah, umat saya, ya Allah, berilah rahmat kepada umat saya. Allah. Kalau Nabi Musa, Nabi Ibrahim cerita kepada Allah tentang umat dia, Nabi Isa cerita kepada Allah tentang umatnya, Nabi Muhammad terus angkat tangan kepada Allah, minta Allah selamatkan umat dia, iaitu kita semua. Dan Nabi wabaka, kata Abdullah bin Amr bin Al-As, Nabi menangis. Faqala Allah Azza wa Jal, akhirnya Allah perintah Jibril, ya Jibril, izhab ila Muhammadin wa rabbuka a'lam. Hei Jibril, kamu turun ke bumi, pergi kat Muhammad saat. Tuhan kamu tahu Muhammad sedang berada di mana sekarang, apa yang dia sedang hadapi sekarang aku tahu. Tapi kamu pergi bertemu dia di bumi. Fas'alhu, kamu pergi tanya Muhammad, ma yubkika, kenapa kamu menangis? Ketika kamu menyebut ummati, ummati, umat saya ya Allah, selamatkan umat saya ya Allah, selamatkan umat saya ya Allah, kamu menangis. Kenapa kamu menangis? Jibril pun turun. Fa'atahu Jibril fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril turun tanya Nabi. Nabi bagi tahu, aku menangis ini, aku takut dari kalangan umat aku akan dimasukkan ke dalam neraka. Dari kalangan umatku akan diazab oleh Allah. Ini yang aku takut, ini yang aku menangis. Faqala Allah Ta'ala, Allah kata kepada Jibril sekali lagi, izhab ila Muhammad. Jibril, pergi berjumpa dengan Muhammad. Faqul inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Muhammad, sesungguhnya kami akan menenangkan hati kamu mengenai umat kamu ini. Umat kamu yang beriman kepada kamu, umat kamu yang menerima seruan kamu, kami akan beri kepada mereka balasan yang baik yang boleh menenangkan kamu, hati kamu. Wala nasu'uka, dan kami tidak akan menyusahkan hati kamu, hai Muhammad. Jadi jaminan Allah kepada Nabi Muhammad yang menangis kerana umat dia, Allah bagi jaminan melalui Jibril bahawa umat yang beriman dengan Allah, umat yang mengikut jejak langkah Nabi, Allah akan beri sesuatu yang menenangkan hati Nabi, yang menjadikan Nabi redha dengan umat dia ini dan tidak akan orang kata menyusahkan hati Nabi. Sebab itu apabila Allah turun ayat dalam surah Wadduha, Wadduha wal lail idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah akan beri kepada kamu, hai Muhammad, suatu pemberian yang kamu akan rasa redha.
kamu akan berasa berpuas hati, redha dengan pemberian itu. Akhirnya Nabi Muhammad jawab, suruh Jibril jawab pada Allah, walan arda wa wahidun min ummati finnar. Berilah apapun, aku tidak akan berpuas hati ya Allah selagi ada dari kalangan umatku yang beriman pada aku ini masih di dalam neraka. Kalau ada umat yang beriman pada aku, dia buat dosa, dia masuk dalam neraka, dan umat ini masih dalam neraka, aku tidak akan berpuas hati. Nak bagi aku puas hati, bagi aku syafaat, boleh mengeluarkan dia daripada neraka dan masuk ke dalam syurga, baru aku puas hati. Aku tidak akan berpuas hati selama mana ada dari kalangan umatku yang masih berada di dalam neraka. Begitulah tuan-tuan dan puan-puan, dua hadis yang kita baca. Satu hadis Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha yang menceritakan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mau untuk menerima tawaran malaikat yang menjaga bukit untuk nak melaga-lagakan bukit supaya orang mereka yang tidak mau beriman kepada Allah itu mati, karena Nabi masih mengharapkan daripada tulang sulbi mereka itu akan terbit benih-benih anak cucu yang akan beriman dengannya. Anak cucu yang akan beriman dengan Allah, anak cucu yang tidak akan mensyirik Allah dengan sesuatu. Begitu hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, ketika kita membaca suatu hadis riwayat Abdullah bin Amr bin al-As, ketika Nabi membaca cerita Nabi Ibrahim dengan umat, cerita Nabi Isa dengan umat, Nabi menangis dan Nabi berkata dan minta pada Allah, ya Allah, umatku, ya Allah, selamatkan umatku, selamatkan umatku. Sehingga Allah suruh Jibril datang bertemu dengan Nabi dan memberitahu pada Nabi bahawa Allah akan memberi sesuatu pemberian yang akan boleh menenangkan Nabi tentang umatnya, dan Allah tidak akan menyusahkan Nabi tentang umatnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dengan dua hadis yang kita baca dalam pertemuan ringkas kita ini, dapat kita faham bahawa prihatinnya Nabi kepada kita, sayangnya Nabi kepada kita, sampai begitu sekali tuan-tuan. Oleh sebab itu, kita kena banyaklah berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, berselawatlah banyak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan antara salawat-salawat yang boleh kita baca, yaitu salawat yang biasa kita baca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, begitulah apabila kita sayang kepada Nabi, maka kita balaskan sayang kita kepada Nabi itu dengan kita berselawat kepada baginda, dan baginda insya-Allah akan menjadi Nabi yang akan memberi syafaat dan pertolongan kepada kita di akhirat kelak insya-Allah. Mudah-mudahan apa yang kita baca tadi, dua hadis yang saya baca dalam kesempatan yang ringkas ini, sebagai mengisi slot kuliah kita. Kita nak pergi berkuliah di masjid dah tak boleh lagi dalam keadaan yang sekarang ini. Kita berkuliahlah zakat yang mampu dengan cara ini, untuk memberi sedikit, orang kata, nasihat, memberi sedikit penerangan yang berguna kepada kita, untuk sama-sama kita menghadapi saat-saat ketika kita berada di atas dunia Allah ini, dan ketika kita akan menghadapi alam akhirat bersama dengan mereka-mereka yang beriman yang sudah pergi mendahului kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, di akhir pertemuan ini, saya nasihat tuan-tuan sekali lagi, bacalah banyak-banyak, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana bagi Allah tidak mustahil, bagi Allah boleh buat apa sahaja. Dan dalam saat kita menghadapi penyakit yang memberbahaya ini, kita berdoalah pada Allah supaya Allah lepaskan kita daripadanya, dan kita selalulah
membaca zikir-zikir yang telah diajar kepada kita oleh junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul yang menghadapi bermacam-macam karena hidup. Nabi Muhammad telah meninggalkan kita zikir-zikir yang boleh mengubat segala penyakit-penyakit yang berbahaya. Dan yang ketiganya, saya sekali lagi menasihatkan diri saya, tuan-tuan, patuhlah kepada arahan-arahan pihak yang berwajib demi untuk keselamatan kebaikan kita bersama. Dan kalau kita patuh, insya-Allah apa yang kita hadapi di samping kita berdoa kepada Allah dapat kita tangani dengan baik, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa itulah dua hadis, satu hadis Sayyidina Aisyah, satu hadis Sayyidina Abdullah bin Amr bin Al-As yang menceritakan kepada kita bagaimana prihatinnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul akhir zaman, kekasih Allah, penghulu segala nabi, terhadap kita selaku umatnya. Prihatinnya Nabi untuk kita bahagia dunia dan bahagia di akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya mengakhiri pertemuan kita ini, ada sedikit soalan lah tuan-tuan yang barangkali boleh kita jawablah. Soalan ini. Pertama sekali soalan mengenai dengan bacaan dalam salawat yang saya baca tadi, waghshihika waghshahu. Saya sudah jawab. Yang saya terima ijazah daripada guru saya, waghshahallahumma binurika, bukan waghshihillahumma, waghshahallahumma binurika. Saya terima ijazah lagu tu, saya sampai punlah lagu tu, tuan-tuan. Jadi sebab tu saya tulis waghshahallahumma binurika kama ghasyathu sahabatut tajalliyat. Itu satu timbul nak baca waghshahu ka waghshihi. Saya nak sebut, saya terima ijazah daripada guru saya, waghshahu bukan waghshihi. Yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, ada orang bertanya, kenapa selepas dia cuba mendekatkan diri dengan Allah, cuba nak menjadi orang yang beriman, orang yang buat benda-benda yang Allah suruh, tiba-tiba dia menghadapi kesulitan rezeki pula. Dulu masa tak berapa sangat semayang pun korang apa semua, rezeki murah. Lah ni takat duk buat ibadat semayang ni, rezeki jadi kuih susah. Lagu mana? Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena ingat, susah ke senang, rezeki yang Allah bagi itu biar rezeki yang ada berkatnya. Rezeki yang ada barakatnya, tuan-tuan, sikit pun tak apa. Kita dapat sikit tapi berkat lebih baik daripada kita dapat rezeki yang banyak tidak ada berkat. Rezeki yang boleh membawa kita kepada neraka Allah, kepada azab Allah. Redalah Tuhan dengan rezeki sedikit yang Allah beri, tetapi rezeki itu mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya nak sebut, memang perangai manusia ni Allah sendiri sebut di dalam ayat suratul At-Takatsur, surah yang 102. Allah berfirman, Alhaakumut takatsur, kamu akan jadi lalai oleh kerana duk gila nak banyakkan harta, duk berusaha untuk banyakkan harta, banyakkan duit pendapatan. Akhirnya kita lalai. Kita tidak buat benda yang menguntungkan kita dunia dan akhirat. Maukah tuan-tuan kita cari rezeki, kita dapat rezeki banyak tapi kita lalai? Wal'iyazubillah. Biar sedikit tetapi dia ada berkatnya. Banyak
yang tidak ada berkat tak guna untuk kita. Alhaakumut takasur. Kamu akan jadi lalai. Kamu akan dilalaikan oleh perasaan nak banyakkan harta. Hatta zurtumul maqabir. Lalai punya lalai sehingga masuk dalam lubang kubur. Baru hilang lalai. Mau kita jadi lagu tu? Kalla sawfa ta'lamun. Jangan buat lagu tu. Allah kata, kamu akan ketahui. Summa kalla sawfa ta'lamun. Kalau Allah ulang sekali lagi, jangan jadi lagu tu. Jangan kamu jadi orang yang dilalaikan oleh nak membanyakkan harta. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Ingat-ingat, kalau kamu itu tahu dengan ilmu yang yakin bahawa harta yang banyak tidak boleh membebaskan kamu daripada azab Allah, sudah tentu kamu akan menjadi orang baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dalam surah ini Allah cerita dah sikap manusia. Hak ramainya lagu tu tuan-tuan. Jadi saya nasihatlah kepada teman kita, rezeki yang Allah beri walaupun sedikit, ianya ada berkat, kerana dengan sebab kita berdoa mendampingkan diri kita kepada Allah lebih baik daripada rezeki yang banyak yang tidak ada keberkatannya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita kena ingat, jangan jadi Qarun. Qarun rezeki dia banyak, kaya melimpah, tapi tidak ada berkatnya. Akhirnya dia mati dalam keadaan kufur. Fir'aun hebat, dia menjadi pemerintah di bumi Mesir cukup hebat, tapi akhirnya dia menjadi insan yang mati dalam kufur. Kita tidak mau. Kita nak dapat harta-harta yang berkat, dapat pangkat-pangkat yang membawa keberkatan kepada kita. Itu respon saya kepada soalan ni. Soalan yang tiga, ada orang tanya bagaimana cara nak tinggalkan maksiat ni. Sebab bagi dia kata susah nak tinggal maksiat. Tuan-tuan, sebab itulah ilmu agama, nasihat agama kena dengar selalu. Ya ayyuhalladzina amanu, hei orang beriman, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Buat benda yang Allah suruh, tinggal benda yang Allah larang. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin. Hendaklah kamu tengok, kaji tengok apa yang kita akan bawa untuk hari besok. Hari besok maksudnya lepas kita mati nak bawa apa? Nak bawa dosa ke? Nak bawa pahala? Sebab kita mati ni bawa dua saja. Imma bawa dosa, imma bawa pahala. Saya tak mau bawa dosa, saya nak bawa pahala. Sebab kalau bawa dosa, kita teruk di sana. Kalau kita bawa pahala, insya-Allah kita senang di sana. Kena maksiat ni tak payah. Kalau kita terbuat maksiat, kita bertaubat pada Allah. Nah, Allah sentiasa membuka ruang bertaubat untuk kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena selalulah dengar nasihat agama. Kita kena selalu mendamping diri kepada orang-orang yang baik. Kita selalu kena minta doa kepada Allah. Allahumma ahyini qalbi binuri ma'rifatik. Ya Allah, Engkau hidupkanlah hati aku dengan cahaya ma'rifat kepadamu, ya Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya nasihatlah kepada orang yang payah nak tinggal maksiat ni, kena ingat bahawa maksiat yang kita bawa akan mengundang kita mendapat azab Allah di akhirat. Sebab itu maksiat tu kena kita bertaubat di dunia ini. Kalau kita maksiat dengan Allah, bertaubatlah banyak-banyak. Kalau maksiat kita, dosa kita dengan manusia, masa kita selesailah dulu sebelum kita kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, kena selalu dengar nasihat agama ni. Sebab tu nasihat agama ni kena selalu dengar. Akan datang keinsafan satu ketika. Kadang-kadang orang tu bercakap,
kita duk dengar selalu, dia tak berapa nak, apa orang kata, nak terlekat hati. Tapi hari itu dia cakap sepatah tuk tikam jantung kita. Akhirnya kita jadi baik dengan sepatah kata daripada dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, barangkali al-kalimah tayyibah itu akan menjadikan kita manusia yang baik dan kita boleh meninggalkan segala maksiat yang tidak menguntungkan sedikit pun tuan-tuannya. Matilah kita dengan membawa pahala, jangan mati kita dengan membawa maksiat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, soalan juga ada bertanya, perlukah kita qada segala semayang-semayang wajib yang kita tinggal? Pandangan saya, ya perlu. Tapi kita kena ingat bahawa Allah tidak pernah menyuruh kita buat satu benda melainkan sekadar kita mampu. Buat qada. Kalau semayang yang kita tinggal itu, tuan-tuan, masa kita belum masuk Islam, takdir katalah orang ni dia belum masuk Islam, banyak dia tinggal. Lepas dia masuk Islam, apakah dia nak kena qada semayang yang dia tak semayang? Masuk Islam umur 40 tahun. Dia akil balik umur 15 tahun. 15 sampai 40, dia ada 25 tahun dia nak kena qada. Tak payah. Sebab kamu tinggal dulu ni, kamu tak Islam lagi. Al-Islamu yajubbu ma qablahu. Apabila kita masuk Islam, semua hapus kira. Hak sebelum masuk Islam tak apa. Tapi kalau kita tinggal semayang tu, kita sudah Islam dah. Kita tak semayang kerana kita malas, kerana tak semayang kerana kita ghalit, kita lalai, maka saya berpendapat dan setuju dengan pandangan para ulama kata, kita hendaklah qada sedakat kita mampu. Dan kita kena ingat bahawa Allah tidak pernah menyuruh kita kecuali setakat kita mampu. Buatlah tuan-tuan. Selagi kita ada hidup, di samping kita qada semayang kita itu, sehari berapa yang kita boleh qada, maka kita berdoalah kepada Allah, minta supaya Allah ampunkan dosa-dosa kita ketika kita meninggalkan semayang pada masa-masa yang lalu, tuan-tuan. Qada, kena qada. Tapi buat setakat yang kita mampu. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, soalan yang akhir, yang kelima, bagaimana taubat yang betul? Al-Imam Al-Nawawi rahimahullah, taubat ini maknanya kita nak balik kepada Allah. Apabila kita buat maksiat banyak, kita sudah lari jauh daripada Allah. Apabila kita nak balik kepada Allah, kita nak minta ampun dosa yang kita buat, itu namanya taubat. Wa anibu ila rabbikum. Bertaubatlah kamu, kembalilah kamu semula kepada Allah. Jadi Al-Imam Al-Ghazali menyebut, Al-Imam Al-Nawawi menyebut, kalau dosa kita ini dengan Allah, taubatnya ada 3 rukun taubat. Yang pertama, ni taubat yang betul ni. Yang pertama, kita tinggal dosa tu. Contoh, kita duk main judi. Yang pertama, kena tinggal main judi tu. Jangan duk astaghfirullahalazim. Hari Sabtu bertikam ekor. Astaghfirullahalazim. Hari Rabu tikam ekor. Tak jadi. Kena tinggal. Tarkul maksiyah. Tinggal maksiyah tu. Yang kedua, kena rasa menyesal terhadap dosa yang kita buat. Mujuklah aku tak mati lagi, menyesal sungguh. Tak semayang lama, menyesal sungguh dah buat dosa. Dan yang ketiga, kena ada azam dalam hati, kita tidak akan buat dah dosa ni, kecuali kalau terbuat tu cerita lain. Ini syarat taubat kita. Nombor 1, kita tinggal maksiat tu. Nombor 2, kita menyesal di atas maksiat yang kita buat. Dan yang ketiga,
kita berazam tak akan buat lagi dosa ini pada masa-masa yang akan datang. Kalau cukup syarat ni, taubat kita jadi taubat nasuha, taubat yang betul. Saya ulang lagi. Pertama, tinggal dosa yang kita buat. Kalau tak semayang, tinggal tak semayang tu. Kena semayang lah. Yang kedua, kena menyesal atas perbuatan dosa di masa-masa yang lalu. Dan yang ketiga, kena berazam tak akan buat lagi dosa itu di masa yang akan datang. Kalau dosa kita dengan manusia, tambah satu lagi, jadi 4. Apa dia? Kena berdamai, minta maaf kepada Tuhan itu. Kalau kita berhutang duit dia, kita kena bayar hutang dia. Kita kena selesai dengan dia. Kalau kita tipu dia, kita kena selesai penipuan itu. Kena selesai. Kalau kita duk kata kat dia, kata tutup macam-macam kat dia, kita kena meminta maaf kepada dia sebelum kita mati. Kalau tidak, tuan-tuan, dosa kita dengan manusia, Allah tidak akan ampun, kecuali kalau Tuhan ampunya dosa itu, pergi minta maaf kepada orang yang berkenaan. Jadi tuan-tuan puan-puan, beginilah yang disebut oleh Al-Imam An-Nawawi ketika dia menyebut hadis mengenai dengan taubat daripada dosa. Jadi tuan-tuan puan-puan, itulah sedikit sebanyak yang dapat saya jawab tentang persoalan-persoalan yang ditimbulkan, dan Allah sahaja yang memberi taufik dan hidayat kepada kita. Dan marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa-doa yang kita baca tadi di akhir pertemuan kita ini. Mudah-mudahan Allah akan angkat segala wabak bencana yang sedang menimpa kita, khususnya masyarakat di Malaysia ini, dan juga kepada dunia seluruhnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli salata jalalin wa sallim salama jamalin ala hadrati habibika sayyidina Muhammadin waghshahu Allahumma binurika kama ghashiyathu sahabatut tajalliyat wa nazara ila wajhikal karim wa bihaqiqatil haqa'iq kallama maulahu al-azim alladhi a'adahu min kulli su'. Allahumma farrij karbana kama wa'adta. Allahumma farrij karbana kama wa'adta. Allahumma farrij karbana kama wa'adta. Amman yujibul muttarra idza da'ah wa yakshifu su' wa ala alihi wa sahbihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min 'ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Bismillahirrahmanirrahim. Inni tawakkaltu 'ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwal azizul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allah bidurrin hal hunna kashifatu durrih aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatih. Qul hasbi Allah alaihi yatawakkalul mutawakkilun.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله لا إله إلا الله العظيم الحكيم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم اللهم إنا نعوذ بك من البلاء والوباء والغلاء والبرص والجزام وسوء المحن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته